哎，你们说好笑吗？喂，换好 spare 胎呀，这里 spare 的也是没有风哦。幸运的一天，早上醒来就看到这样 ，OK。昨晚还好好的，怎么今天就变这样子？还不用紧，换好的 spare 打压嘞，当然也是没有风啊，所以现在又来到车店换。这列轮胎嘞是要报销了，没有得救了，因为你看花到完了，因为之前我有撞到那个黑白盾了，所以嘞应该是那时候弄到了，没有办法咯。Mana? Alamak. Kenapa? Oh. Kena barang. Ini tidak dapat itu punya. Dapat dia tepi punya. Dia tidak ada wipe. Kalau sini depan dia ada wipe. 哦，这个轮胎已经爆了，够力啊！哦，hari itu saya ada langgar itu ini ya. Kok? Dia di sini tipis lah. Oh, nah nipis patutlah. Alamak. Mấy chiêu rồi这个。Ah, lama betul lama oh.看一下，我们来看一下今天这里 spare 打压有没有破洞呢？因为这个是我买车到现在不曾用过的 spare 打压。OK， 你们有没有发现到我的轮胎壳是变色龙了啊？那是我用 Easy Chrome 变色龙，你看。
Jan. Mana dia kan? Ada, tapi di tepi ya. Saya ingin bro. Ya kok. Easy Chrome. Ada nggak? Tidak ada. Tidak ada bocor ha. Kalau ini tayar, oh tidak ada juga ha.